Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan mewujudkan pelan Eko Pelancongan Kebangsaan 2016 hingga 2025 dalam usaha membangunkan sektor Eko Pelancongan ke tahap yang lebih tinggi. Timbalan Menterinya Datuk Mas Ermiyati Samsudin berkata, industri Eko Pelancongan penting kerana ia menyumbang pendapatan yang besar kepada negara. Pelan yang baru sahaja diwujudkan itu menekankan lima fokus utama, iaitu pelaburan dalam sektor Eko Pelancongan, sinergi antara Eko Pelancongan dan pemuliharaan, konsesi pelancongan, pemasaran Eko Pelancongan serta gugusan Eko Pelancongan. Kajian mendapati 30 hingga 40% daripada jumlah keseluruhan 25.7 juta pelancong yang datang ke Malaysia tahun lepas terlibat dalam aktiviti berkaitan Eko Pelancongan. Saya melihat bahawa usaha yang giat yang dijalankan oleh pihak Tourism Malaysia pastinya akan yang berterusan dengan kerjasama yang baik daripada semua pihak, pastinya akan terus mempromosikan Malaysia sebagai salah satu destinasi yang mesti dilawati di dunia. Dan sebab itu saya minta untuk seluruh rakyat Malaysia teruskan memberi sokongan kepada industri pelancongan negara, teruskan mempromosi dan kongsikan berita-berita baik, tempat-tempat yang baik, makanan yang baik, khazanah yang baik yang ada kita ada di dalam Facebook, media sosial, sebagai usaha rakyat Malaysia untuk mempamerkan ke arah kehidupan ataupun produk yang positif, yang baik di negara kita. Beliau ditemui media selepas menutup bengkel Hala 7 industri Eko Pelancongan di Pahang bertempat di Pusat Peranginan Tanah Ainah Farah Suraya Raub.